Hacer trompa. Tapu. Maka maka strong apa maka. Dari apa? Dari karena mama insya kan. Insya itu tahu yang itu. Apa? Nên là khó khăn lắm đấy. Nhớ là nó tạc khóa, khó mít rồi. Tạc bát cái tạc ngôi. Ây, tạc ngôi áp bật đó. Ừ, cũng chú phê. Tạc bát cái tạc ngôi lít bà hôn chú phê. Nè, bố đê. Tạc bố nà, tạ là. Bà bạp tư. Tạc bà hả tư xấu rồi. Bà tư này, chú ra. Jauh bakal ya apa mana? Ini bah salah mana? Tak si nak leher lah. Nak ikut kita ya? Hmm, bah ini kita. Ikut kita, dah jen tau kan kamu sahaja nak ed an kebal ed ni? Oh, yang ni? Nak an ke dia jenap tu nanti menjenap kita lagi. ดีนะเจ้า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 เจ้
Misal. Oh, tahu ya. Mak ini mah tahu, jeng tahu orang kira. Tidak. Bak de tidak. Orang kira. Bak de tidak. Gil darah mana tak? Habe, hab. Dah, dekat ni ada kutub. Nah ini deng bawa. Nee mengesat, nee tidak beli beli kan. Pak pak. Jauh. Si banyak lagi ya, yak yak bayu. Jauh pun show tadi, enam kutub. Show lah. Apa bertanya deng bawa? Iya. Oh he. Mak bok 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 im bok dah. Ni aku mila, mai men. Itu aku petang dia bersuai petang itu. Wah, til kau dia beli pe, beli ni. Nah, drang jat deh bun til kau dia. Halap pe, halap pe, til. Nah, iwa, wah, cuma. Ah, ayam, ya, ya, bikin jat blok mui. Yang mulai diem nak jat, beli eh orang bermah, melatih ke bermah, lari ke hil ke nyong, nyong pati, nyong ke suai ke, eh diem nak eh nyong, nyong ini mah kuai siapa, mah it it, ni no ni kuai ni siapa kuai. Maka dah berkah, buat ni it. Ni lah memang pada minang badang ni banyak ke lep ni it lep cecet ya. Bukan. Ya, ya, orang mahir lep it ya. Hapca dum ya, incat dum ya. Hapca dum git, incat dum. Ya, bukan. Ya, bapa tu ya, bapa itu ya. Ini ya, nunggu tu, sahun tahu ini lah. Habis lah. Oh, tu le. Ini. Macam apa? Show apa lah? Show dekat ni, show mai mana? Show mai. Show mai. Oh, show. Ah, tidak. Show mai. Mana? Show mai lah. Ya, show show. Show mai dah mah. Jadi mana? Ini pun ini ngapu orang aja kok kelang. Kelang. Ya,
Nhiệt anh nguyên.